Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Johor mengesahkan berlakunya pencemaran bahan kimia berbahaya di tali air Kampung Baru Sri Aman Kempas Johor Baru semalam. Pencemaran yang berpunca daripada sisa industri itu dikesan dari parit kecil ke Sungai Tawakal hingga Sungai Pandan melibatkan radius 1 km. Pengarah JBPM Negeri Datuk Yahya Madis berkata pencemaran disyaki bahan kimia yang mengeluarkan bau seperti minyak diesel. Kejadian mengakibatkan 4 penduduk dibawa ke hospital untuk menerima rawatan. Pihaknya bertindak pantas dengan membuat pengepungan di air menggunakan kaedah oil bomb bagi mengelakkan pencemaran itu mengalir. Kita dapat mengesan ada sisa buangan yang kelihatan seperti minyak hitam. Dan yang confirmnya alat pengesan kita metil alkohol termasuk metanol. Bahan ini toksik dan fatal, inhale, indigest, flammable. Sehingga 11 pagi keadaan dilaporkan terkawal dan semua 102 penduduk daripada 25 keluarga yang dipindahkan ke Balai Raya Kampung Sinaran Baru dijangka pulang hari ini. Bomba mengatur gerak 40 pegawai dan anggota termasuk pasukan khas bahan kimia berbahaya hazmat di kawasan itu.